Pencemaran yang kemudian ni daripada dua negeri Pahang dan negeri Sembilan yang mereka menuding jari bahawa ada pencemaran, ada sabotaj, sehingga ke hari ini dah hampir, saya rasa daripada pertuduhan tu mungkin hampir masuk minggu kedua, sehingga ke hari ini tidak ada bukti. So jadi ini satu tuduhan yang saya kira tidak bertanggungjawab. Yang Menteri Besar menuduh UMNO dan Barisan Nasional. Itu satu perkara lain. Satu perkara lain lagi, rakyat tertunggu-tunggu apa langkah kerajaan negeri, solution. Sepatutnya ini dah boleh ditafsirkan sebagai bencana. Krisis ini sebagai bencana dan melibatkan ramai rakyat. Patutnya ada satu jawatankuasa khas, tindakan ini dilakukan secara segera. Contoh, dia mengambil kira berlaku 23 Oktober. Ya, sebenarnya bukan bulan Oktober yang di Sungai Buah. Sungai Buah dikatakan air daripada Negeri Sembilan. Saya bila dapat tahu catuan yang pertama di loji muka sauk ini, saya pergi. Saya bajak Jabatan Alam Sekitar. Waktu itu di 28 September. 2 hari tak ada air. 20 hari yang ke-29 saya ajak. Saya nak tahu apa punca. Dia bagi tahu nak cari sebatang jarum, kena cari sebesar Singapura. Tak perlu. JAS dah tahu dah di mana tempat pencemaran tu. Saya sendiri turun ambil air dalam bekas bersama JAS, turun ke sungai itu, dan kalau kita susur nilai bukan jauh sangat daripada Sungai Buah. Tak perlu nak cakap sebesar Singapura. Kalau 23 September berlaku, 27 September berlaku dah pencatuan ini, kenapa 23 Oktober? Ini yang saya lihat, mereka ini tidak kecekapan urus tadbir yang begitu sangat-sangat lemah. Dan isu ini bukan sekarang ini. Isu non-renewable water yang pipe pecah. Semalam ada lagi pipe pecah. 2 notis pipe pecah di khusus satu-satu taman pipe pecah di Semenyih. Boleh dikatakan setiap minggu ada notis daripada Syabas. So apa langkah tujuan? Dan notisnya begitu pendek. Dah potong air tak ada, tak tahu air tak ada. Jadi rakyat ni cukup derita dah. Jadi saya tengok jawapan-jawapan yang diberi hanya sekadar melepaskan batuk di tangga.